Jabatan Wilayah Persekutuan akan bekerjasama dengan Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT untuk memeriksa sistem pengera kebakaran di perumahan awam di Wilayah Persekutuan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa berkata itu perkara yang sepatutnya dilakukan oleh kedua-dua pihak berkenaan bagi memastikan sistem pengera kebakaran dan keselamatan berfungsi sewaktu kecemasan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas melawat dan menyerahkan sumbangan kepada mangsa kebakaran di Blok 70 Flat Seri Sabah di Sekolah Kebangsaan Seri Ceras. Turut hadir Timbalan Menteri Pembangunan Wanita Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Dr. Nuraini Ahmad, Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Kamaruzaman Mat Saleh, Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Kuala Lumpur Muhammad Saleh Abdul. Terdahulu, Zaliha menyerahkan setiap keluarga yang terbabit turut menerima sumbangan tunai berjumlah RM7,300. Sumbangan itu termasuk RM5,000 dari Jabatan Wilayah Persekutuan manakala di BKL dan Pejabat Ahli Parlimen Bandar Tun Razak masing-masing sebanyak RM1,000 serta RM300 dari Jabatan Kebajikan Masyarakat. Ada juga yang kita dengar semalam yang masalah dengan paip bomba, yang itu kita akan bekerjasama dengan pihak bomba dan juga KPKT. Di samping itu juga saya nak ingatkan kepada penduduklah ataupun orang ramai supaya menjaga juga harta awam lah, sebab kita bimbang kadang-kadang dalam keadaan kecemasan perkara yang perlu kita buat, contohnya dalam kebakaran paip ataupun bilik bomba itu tak boleh nak digunakan, itu ada kadang-kadang kerosakan akibat daripada vandalism dan sebagainya. Jadi kerjasama perlu dilakukan antara pihak bomba dan juga penduduk. Okay, thank you.